Okey, assalamualaikum. Hari ni kita nak review trip Mr. Azam. Okey, Azam. Ni chassis siapa ni, Azam? Chassis TAC V2. TAC V2. Ha, Pima kan? Pima. Traction and clearance. Traction and clearance. Pakai gearbox TGH 2 low. EAC X2. Micro X2. Remote Sanwa eh? Remote Sanwa. MT4S. MT4S. Servo. Servo GDW. Sharp. Okay, bateri 450. Gear shaft custom. Custom ni pun dah custom bagi panjang. Ni link ni pun customnya. Shock big boy. Big boy. Lossy spring. As AR44 pakai housing SSD. Ya. Yeah. Betul. Oh, belakang ni pun ada ni lah. Brass counter ini custom. Custom by Apima. Wah, custom by Apima. Tayar Wudu red compound. Red compound. Form? Form dalam belakang pakai Proline out tayar, dapat dalam tayar. Oh, yang standard eh? Standard. Rim Fimonda. Rim Shopee Fimonda. Okey. Depan pun sama. Berat apa sang? Berat. Oh, ada ni. Ni counter weight depan ni pun custom juga. Custom juga. Baik Apima. Baik Apima. Berat. Berat keseluruhan setakat ni 2 kilo 180 lah. Sekali dengan body eh. Ah, sekali dengan body. Body kita pakai body pendek. Body wagon. Wagon. Okey. Tengok dia punya clearance. Oh. Cun dah bawah ni. Shaft tinggi betul. Kat atas. Okey. Wah, motor Revolver SS Team Spec. Team Spec yang limited. Kecil. Limited. Ah, motor limited. Motor limited yang kecil. Okey. Apa lagi ah? Link semua custom eh depan ni apa semua. Tapak servo custom. Servo pun custom. Custom by Ame. Custom by Ame Power. Tengok dia punya ni, memang rapat betul dengan ni. Minyak shop, minyak shop. Oh, minyak shock apa pakai? Minyak shock setakat ni depan kita pakai 200.5, belakang 100.5. Pakai 100.5. Ha, kita tak main drop. Tapi main kalau drop. Nak drop ikat getah. Ah, ada getah. Untuk ni. Okey, ni slider ni pun custom juga eh. Ha, custom by Apima. Okey, terima kasihlah. Sekian dulu review rig. Sampai eh. Say bye sekali eh. Bye. Okey, terima kasih.